Ampun hari ini. Panjang umur, semoga rezeki. Amin. Okay. Daripada anak sulung dia. Nur Izan Arifia. Okay, ini Nur Azlina. Dapat kepada pondok tercinta, semoga panjang umur, murah rezeki, diberi kesihatan yang baiklah sepanjang. Amin. Ini Muhammad Zamri. Ucapan selamat itu. Hari lain. Semoga sihat, tak kata, sakit lutut. Amin. Puan daripada Nurhati. Selamat hari jadi, Mek. Semoga panjang umur, murah rezeki. Semoga Allah diberi kesihatan yang berpanjangan sehingga hari dan selamat hari jadi buat bonda tersayang. Semoga panjang umur, murah rezeki dan sihat selalu. Cepat, cepat, cepat. Cepat. Selamat hari jadi, Mek. Semoga panjang umur, murah rezeki. Okay. Oh, tak masuk lagi ni, tak masuk. Tak masuk. Tak masuk. Kambing tu tak ada pihak. Kambing tu tak ada. Ibu. Dah, molek dah. Dah lah. Ya, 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 ya. Ha, kimu ya. Munak munak.